Halo semua, selamat datang ke channel saya Koji Japon. Hari ini saya akan menghadiri majelis perkawinan untuk kali pertama dalam kehidupan saya. Sebenarnya saya rasa sangat nervous tapi tak sabarlah mengetahui majelis perkawinan dekat Malaysia yang macam mana. Oke, selain saya, hari ini ada member Nobushin Ward juga. Yeay, konnichiwa. Halo. Jom pergi ke tempat majelis perkawinan dulu ya. Thank you for invitation. My family also excited to meet you guys. Oh, yeah. So today we will asa gohang. Yes. Nasi lemak. Nasi lemak. Dah sampai ke tempat majlis perkahwinan. Wow. So cantik. You guys can choose which one you want. Okay. Biru. Nobu biru. Okay. Merah. Okay. Okay. Merah. Okay. Yeah. Atter ne chic na kanji de. Oh wow ne. So this like this. Saya pilih ini. We have this one right. Yes. So this is the traditional. Oh, traditional one. Saya pilih this baju Melayu traditional. Dan dia membuat baju ini sendiri ya. Yata! Bunga manga. Cantiknya. Baju mereka ini sangat baik bagi saya, kegemaran saya. Nih, Popo. Cantik sangat. Yatta! Nasi lemak. My first time nasi lemak. Saya juga ambil nasi lemak satu. Nasi santan, telur, kacang, dan ini apa? Timun. Saya tambah sambal. Kita lagi makan. Seperti biasa saya makan dengan tangan. Itadakimasu. Terima kasih. My first nasi lemak. Sedap. Ya. Tak pedas. Boleh makan. Mushroom soup. Okay. Umai. So how do you like Malaysia? Terbaik. Terbaik. Nanti sini. Sekarang orang tak jawab terbaik, orang jawab padu. Padu. Mari siap padu. Tak boleh, boleh. Japan. Oh, super. Terima kasih. Hello. Oh, sih. Oh. Oh, sih. Macam sedap. Atau umai. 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 Demon Slayer. Yeah, Demon Slayer. Umai. Umai. In Malaysia, Japanese anime, we watch a lot. Oh, yeah, ke? Yes. Demon Slayer. Jujutsu Kaisen. Jujutsu Kaisen. Naruto, Dragon Naruto. Ball, oh. One Punch Man, Ikuzo. Ikuzo apa? Jump. Yeah. Yeah. From anime. From anime. Kakashi, you know? Oh, Kakashi, yeah. Naruto, Ikuzo. Naruto, Ikuzo. Ora! Ora! Oi. Bagus. Seperti orang Jepun. Oi. Ini camping. うまい! おいしい! If tambah sauce, lagi sedap. Lagi oishii. Yes. Tambah sauce juga sangat sedap. Mati, mecha umai. Kore, mecha umai. Tambin kore. Kore, chou umai. Umaku ne? Suku desu ne, akai sauce. Sauce juga. Lagi sedap. Lagi sedap. Ada kalau ada sos. Ketare. Yabai. Sangat sedap. Pertama. Ya, nanti. Konna, kore nanda te kanji dan. Sugu tabe. Tabe watta. Koko dou datta? Hontou ni oishii desu. 全然辛くない。俺とここ2個目これ。2個目？めっちゃ食べた。前、あ、さんが jarang cari
orang cakap bahasa Melayu baku. Oh, okay. Jadi jika saya girlfriend dekat Malaysia, senang. Senang. Dekat Pulau Pinang. Ada banyak makanan. Yeah. The makanan that is very nice. Ah, yeah, it's very nice. Itu sebab Pulau Pinang dipanggil sebagai syurga makanan. Ya, betul. Ah. Pulau Pinang sedap. Pulau Pinang iko. Tabimono tengok datte. Oh, mencinya. Ya, iko. Hai semua, so sekarang ni setiap perkahwinan di Malaysia kita akan dapat satu benda yang paling best, iaitu ais krim. Wah. Wah, sugoi. Oh, mix rasa. Terima kasih. Sama-sama. Makan ais krim. Hmm. うまい。じゃあ僕もこのクイムイを食べてみます。うん。どう？美味しい。上にゼリーがあって、下に何これ？下にケーキが乗っけてる、乗っけてある。うまい。Good job. My brother. Big brother. Ah, my big brother. Oldest one. This is my parents. This is the child. New baby. Ah, new baby. Sekarang ini pengantin lelaki dan pengantin perempuan pusing-pusing di hadapan saya. Baju mereka sangat cool. Saya sangat suka bunyi alat musik ini ya. Wah, terdengar sedap. Malaysian menu. Oh, menu. So one of this is they call the squid sambal. Sambal sotong. Oh. So sotong is squid. So this is sayur, pink salad. Oh, macam lasagna masa. Yes, masa. So this is dalcha, made from curry paste and some potatoes, carrot and eggplant. Oh. Nasi minyak dan mungkin ayam dan daging lembu. Kita lagi makan. Sangat gembira dan bahagia kerana dalam majlis perkahwinan bermakan banyak-banyak. Ya, bimbing suka. Coba. Saya nak berlatih, jadi saya pakai tangan. Tapi tak ada sesiapa yang pakai tangan. Semua orang pakai sudut dan walk. Mungkin saya salah. Minta maaf. Biasanya, situasi macam ini pakai sudut and walk. Saya salah. Okey. Okey. Okey rasa ini. Oishi. お米がめっちゃうまいです。お腹いっぱい。ふにゃん。相撲にゃくにゃん。お腹いっぱいます。めっちゃ食ってるもんね。デザートめっちゃ食って、アイスも食って。ああ、ちょめよ。ちょめ。Dalam situasi macam selamat berkahwin. Okay, selamat berkahwin. Terima kasih. Ini hadiah dog gift. Yes. Telur, bunga telur. Bunga telur. Ini dalam ni boiled egg. Yes. Boiled egg. This one salted egg. Salted egg. Oh, salted. Telur masin. That you eat with nasi kerabu. Nasi kerabu. Yeah. Yeah. Saya mau dah makan. Yeah. So this I put inside kabang. Oh, thank you. Okay. Bye bye. Terima kasih. Terima kasih. Bye bye. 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 B
Terima kasih kerana menonton video ini. Majlis perkahwinan dekat Malaysia sangat berbeza dengan majlis perkahwinan dekat Jepun dan sangat menarik. Dan ada dua tangan juga. Bunga telo, pengalaman hari ini sangat berhargai dan sangat seronok. Dan terima kasih juga Nobushin dan Poko, ajak saya juga. Thank you, makasih. Hey! Okay, jumpa lagi dalam video seterusnya. Jumpa lagi semua. Bye-bye.